Tahniah, kenapa awak buka pintu ketika saya salin baju tadi? Saya memang tak patutlah buat macam tu. Saya menyesallah, saya malu dengan apa saya buat. Ini soal maruah, Rania. Awak dah nampak apa yang patut saya sorokkan. Macam inilah. Awak mengaku sebenarnya awak nak try saya. Apa yang Cik Ram cakap ni? Salah ke apa yang saya cakap? Saya tak sedih. Saya nak pergi tandas. Boleh tak? Sebab apa? Sebab bila kahwin. Saya memang mula-mula nak bergurau. Tapi bila saya fikir balik, saya memang seriuslah benda tu. Saya tak sukalah Cik Ram cakap macam ni kat saya. Kenapa? Susahlah dia ni tak fahamlah. Itu dah mengintai kita. Baliklah.